Berdaham-daham boleh ke dok dalam semaya? Boleh dok kita nak gerahin tengah duk semaya? Allahu Akbar. Ha, boleh dok? Ha, jawabnya gerahin apa? Nak jawab tanya dulu. Apa gerahin? Payuh ustaz, kita nak baca petihah dia jadi lekat gohok ni. Nak baca petihah tak tubik makhrak. Lekat gohok. Gohok dia ada lekat dia tekak, nak baca petihah tak boleh. Jawabnya boleh. Untuk kita nak baca hak rukun, kita gerahin supaya makhrak kita nak sebut saat ni tubik camik, supaya kita nak baca hak rukun sempurna. Gapa rukun? Kalau rukun kauli, tihah, tahiyat, salih. Nah, tihah, tahiyat, salih. Soal lagi takbir. Takbir. Allahu Akbar. Itu rukun. Takbir. Tihah, rukun. Tahiyat, rukun. Masuklah lala tahiyat tu, selawat. Nah, rukun kat tu. Dan salam, hak belakang suk tu. Hak lik kanan tu. Assalamualaikum. Itu rukun tu. Maka bila kita dah ada barang di tekak, tak kira lah gohok ke aliyo ke duk lekat tekak, duk melendek, kita nak sebut makhrak dia jadi tak tubik. Ah, boleh kita gerahin. Nah, supaya makhrak kita sebut hari tu, betul. Syamir. Kena. Ah, kita sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ah, boleh? Dah ustaz, saja. Jadi sama tara tunggu tu imin nak baca habis surah. Betul lah tu orang ujian lah. Mari duduk ni lah. Rasa hari ni orang buat akhir hari ni. Orang buat akhir tu email we coming lima ikut. Duduk ajar musijik lah tu kan. Mau ujian pak lima ni orang duduk ni lah. Duduk nyayu. Kebetul lah pak yang nyayu tu betul dengan bitu nate. Kita duduk maya. Nah. Kita nampak betul dah dengan bitu nate. Betul nampak. Ya duduk nyari. Ya duduk apa ni siya bawa galik-galik. Kita gahin. Ahem. Batah maya. Apa-apa nak maya dia lagi nak sewa ke buje, nak geheng. Nah, nak geheng untuk hak rukun saja. Ada pun hak sunat tidak dibenarkan. Kita nak baca surah boleh tak geheng? Tak boleh. Tak boleh. Geheng batas maya. Nah, batas maya. Jangan geheng. Aku yak ke anak-anak tu. Ada-ada budak-budak hak basah ni, umur 15, 16 dah tu. Duk geheng dalam maya. Oh ya, hey. Apa maya geheng? Tak boleh geheng. Oh ya, ibu. Itulah awak akhir ni. Jadi orang lain tak saya awak dah.